ini udah kayak gitu lah. Kayak gini. Bukan ya? Enggak kayak gitu lah, pakai tempe aja. Apa? Ini seleb mana? Kayak gini tangannya. Makan lah. Bagus ya. Dua. Jepiti, nah jepiti. Nah, kayak gitulah. Ini diluruskan lagi. Kakak aku. Yalah. Tangan ini dijepit minyak. Punya. Somai kan, somai pangsit makan. Bukit-bukit itu pangsitnya. Apa ya?
Gimana ya sarapan di mama lagi kan? Minum jus.